Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVS, 5 April 2021. Bersama saya, Kak Afindi dan rakan penyampai. Dan saya, Marzela Sigai. Ini antara tajuk-tajuk utama malam ini. Setelah hampir setahun melaksanakan PDPR, pelajar-pelajar sekolah menengah di Sarawak mula kembali ke sekolah. Tiada lagi masalah kesesakan lalu lintas dan kurang tempat meletak kenderaan di SMK Jalan Ria Miri. Jatuh bangun pengalaman, lahirkan produk Mikolox segera dan bakal tembusi pasaran luar. Memang lega betul rasanya apabila dapat belajar semula di sekolah dan kini boleh memberi tumpuan penuh untuk peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. Itu antara kata-kata yang diungkapkan para pelajar ketika ditemui pada hari pertama pembukaan semula sekolah bagi pelajar tingkatan 1 hingga 4. Setelah hampir setahun melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR Amalan norma baru diterapkan bagi mematuhi prosedur operasi standard SOP dengan para pelajar dilihat memakai pelitup muka, beratol dengan mengamalkan penjarakan fizikal, mengimbas suhu dan kod QR sebelum masuk ke bilik dajah masing-masing. Selain itu, menempatkan anggota pengawal keselamatan di pintu masuk sekolah. Kata Nurul Mishahani, dia gembira apabila berpeluang kembali belajar di dalam kelas selepas sekian lama mengikuti PDPR disebabkan pandemik COVID-19. Datang sekolah lah sebab kita boleh directly tanya dengan cikgu, mun faham certain topik ya, tapi mun dibandingkan dengan uh, online yang macam susah sikit sebab kadang-kadang cikgu sik clear dengan question kita. I happy lah sebab dapat bersemuka sebab online lebih susah daripada bersemuka. Online pun kadang-kadang belum -kadang tak faham. Mereka belajar ke sekolah lebih senang. Mereka ke rumah susah sikit sebab lain slow. Bagi Siti Fazilah Morni, meskipun ketiga pandemik COVID-19, namun SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia memberikan keyakinan akan keselamatan anaknya. Dari segi pemerhatian kami, sebelumnya masuk sekolah tidak ada melakukan pengambilan suhu, Uh, menggunakan emas lah. Uh, siapa sih makin mas? Si, uh, disuruh cikgu makin mas lah. Uh, dan juga uh, amat memudahkan parent lah. Macam kami orang yang bekerja. Uh, ya, saya sedang menjaga anak di rumah. Saya berharap bila dah masuk sekolah kelak, uh, prestasi murid akan uh, lebih baiklah saya rasa sebabnya uh, bersemuka belajar bersemuka dengan uh, cikgu ada suasana pelajaran di dalam kelas uh. selesa saya, saya baik-baik seloloknya saya adalah uh, bersemukalah bersemuka hadir ke kelas lebih uh, efisien lagi efektif lagi dia dapat memimak uh, apa nama konsentrasinya dengan mata pelajaran Beliau turut menyambut baik sesi persekolahan bersemuka ini dalam memastikan anak-anak tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Pelaksanaan pembelajaran secara bersemuka ini juga tambahnya mampu mengurangkan beban ibu bapa dari golongan yang kurang berkemampuan selain mereka yang tinggal di kawasan yang mempunyai masalah liputan internet. Sementara itu, Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razizidin turut mengingatkan para pelajar, guru dan warga sekolah untuk sentiasa mematuhi SOP pada setiap masa bagi memastikan sesi persekolahan dapat diteruskan dengan selamat. Katanya, pelajar terutamanya perlu sentiasa mematuhi SOP sewaktu tiba di sekolah dan semasa proses penyuraian selepas tamat sesi persekolahan bagi mengelak penularan COVID-19 dalam kelangan mereka dan juga warga sekolah. Pembukaan semula sekolah menengah pada Ahad 4 April melibatkan kumpulan A iaitu Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu manakala kumpulan B memulakan persekolahan pada Isnin 5 April. Setelah melalui beberapa perubahan serta pengumuman dalam sistem pendidikan negara yang turut menyaksikan sekolah terpaksa mengikut rentak angka COVID-19 Akhirnya hari ini merupakan hari pertama pembukaan semula sesi persekolahan yang melibatkan pelajar-pelajar sekolah menengah kebangsaan bagi kumpulan B. Amalan norma baru sudah tentu jadi keutamaan dan anggota pengawal keselamatan juga ditempatkan di pintu masuk sekolah. Kepada adik-adik, belajarlah dengan penuh minat dan ikuti SOP yang sudah ditetapkan. Saya Connie Grace dan juga juru kamera Faitullah Muni untuk TVS Kucing. Ini pula di Lawas, sekolah menengah paling utara dan antara paling tua di Sarawak iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Lawas memulakan sesi persekolahan bersemuka dengan pertambahan pelajar yang mencecah 1,070 pelajar. Meskipun jumlah pelajar menunjukkan peningkatan, aspek keselamatan dan kesihatan pelajar tetap diberi keutamaan khususnya pada ketika pandemik COVID-19 masih membelenggu dunia. Pagi ini kami di samping menjaga SOP dan penjarakan sosial, kami juga telah melancarkan sekolah penyayang bagi memastikan bahawa kehadiran pelajar ini dialu-alukan pada hari pertama sekolahan secara bersemuka kepada semua pelajar. Selain itu pihak pengurusan sekolah turut mendapat kerjasama daripada pelbagai pihak dalam memastikan keselamatan dan kesesakan di pintu masuk terkawal. Sementara itu, menerusi tinjauan di Sibu, pihak pengurusan sekolah tampak bersedia dengan pelaksanaan garis panduan keselamatan yang ketat. Seperti di SMK Agama Sibu, segala prosedur operasi standar SOP dilaksanakan mengikut ketetapan yang telah digariskan Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi, Alhamdulillah, pendaftaran kita pada hari ini berjalan lancar. Jadi ibu bapa dan anak-anak pelajar dah faham sebab mereka dah melalui norma baru ini pada tahun lepas. Di samping itu, hebahan melalui pembesar suara sekolah juga digunakan untuk mengingatkan pelajar tentang garis panduan keselamatan yang harus dipatuhi, terutamanya berhubung penjarakan fizikal. Pada pagi ini, kita ada sedikit uh, pemakluman ringkas yang kita sampaikan melalui radio sekolah mengingatkan benda-benda ini, terutamanya penjarakan satu meter ini. Ketika dalam kelas, insyaAllah terkawal kerana kerusi meja pelajar telah diatur sebagaimana sepatutnya. Cuma yang kita perlu ingatkan selalu ketika waktu rehat dan terutamanya ketika waktu balik. Dan... Selain itu, kaedah penggiliran kelas juga digunapakai seperti yang telah ditetapkan pihak berkuasa baru-baru ini. Ia bertujuan untuk mengurangkan jumlah pelajar yang hadir ke sekolah pada satu-satu masa sekaligus mengurangkan risiko. Penggiliran yang kami rasa tidak ada masalah sebab yang digilir yang tidak ada belajar menggunakan telefon di rumah. Ada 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 kerja di bukit Boleh mengurangkan, tidak berkumpul-kumpul. Kini itu kita sih boleh berkumpul. Mundi ikut di masa sekarang lah. Area sibuk itu masih kira zon merah nak. Tapi kami percaya sekolahnya akan mengikut SOP. Sebab pun dari segi positifnya, cikgu si payah ngawal miak banyak. Ya, jadi cara Ah, nah, pengawal sesakan, utamanya kereta miak keluar masuk. Si macam biasa si jadi si, si, turun sekaligus lah. Jadi nyaw baguslah. Baguslah. Ah, ha, nyesi nyesi rapatlah. Biar biar si banyak lah. Masalah kesesakan lalu lintas dan kurang tempat letak kenderaan di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Riam di Miri berjaya diatasi. Sebanyak 111 lot tempat letak kenderaan telah pun disediakan bagi mengatasi masalah tersebut, terutamanya ketika waktu kemuncak. Dan the busy part of the uh, school entrance is the most risky area. Therefore, thank you very much, YB Lee, for arranging and constructing and eliminating a big parking lot. The enhancement of road safety and also the prevention of road congestion right are the uh, most important uh, considerations why Billy uh, is actually looking at. Selain tempat letak kenderaan, lintasan pejalan kaki juga akan dibina bagi memudahkan para pelajar menyeberangi jalan sekaligus memastikan keselamatan para pelajar terjaga. Ini kerana jumlah pelajar yang semakin bertambah memerlukan tahap keselamatan pelajar perlu ditingkatkan. Rambut Secondary School uh, face the traffic and parking problems for many, many years. Uh, so as the parents, uh, I also experienced the same uh, many years ago when I sent my children to the school. Uh, so, uh, with this um, beautiful car park, as well as the deep crossing and the traffic lights, it certainly solved the traffic and parking problems faced by our students as well as the parents. Projek yang menelan kos sebanyak RM500,000 tersebut telah pun dilaksanakan sejak bulan Januari tahun ini dan siap sepenuhnya pada awal bulan ini. Sementara itu, bagi mengurangkan kesesakan di sekolah, sistem penggiliran juga akan digunakan di semua sekolah di Miri. All oh, the Miri Primary District School, Primary and Secondary School, uh, now we are applying for the so This the number of students and also parents. Uh, Pengalaman gagal dalam perniagaan sehingga terpaksa gulung tikar tidak pernah mematahkan semangat Normawati Muhammad Hamdin untuk terus berniaga. Pemilik Zuima Enterprise itu telah membuat inovasi ke atas produk Mi Terkemuka Sarawak iaitu Mi Kolok dalam bentuk Mi Segera. Siapa sih tahu dengan Mi Kolok nak? Mikolok Segera ini bukan sahaja menjadi kegemaran penduduk di Sarawak, tetapi juga pelanggan yang menetap di semenanjung Malaysia dan Sabah. Memulakan perniagaan Mikolok Segera dengan modal permulaan serendah RM500, Normawati meletakkan harapan untuk membawa produk tempatan keluaran Zuima Enterprise ke pasaran antarabangsa. Okay, actually demand di luar negara dah ada. Cuma kita sekarang kengkangannya adalah sijil, pensijilan halal. Tapi alhamdulillah sekarang kita tengah menunggu untuk uh, diaudit oleh pihak uh, halal dan insya-Allah lepas tu sekiranya tak ada masalah kita dapatlah pensijilan halal itulah insya-Allah. Setakat ini Zuima Enterprise mempunyai 25 ejen di sekitar Sarawak, Sabah dan Semenanjung Malaysia dan jumlah itu kian meningkat saban hari memandangkan permintaan terhadap produk itu juga semakin tinggi kerana kualitinya dari setiap aspek tolong promote juga. And then, uh, in fact pun kami ada hantar dekat Semenanjung, dekat Sabah untuk kawan-kawan kami yang beli loose pun lah sikit-sikit macam ni. Just untuk sidaknya untuk rasa benda ya. Uh, Mi kolok tu memang rasanya sedap. Yang memang rasanya lain daripada produk yang sedia ada yang kita biasa makan. Sebab lagi pun untuk kata orangnya mudah... muda. Jadi kita boleh bila-bila masa je... kita boleh nak makan nak macam di rumah. Kadang-kadang di luar yang kita paksa di luar bawa nak makan nak. So kelebihan tu boleh story di rumah kita boleh makan at anytime yang kita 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 mahu. sangat menyenangkan contoh kita mau pergi KL kah mau pergi overseas kah instant bicolot cendasa adalah ah dulu dari dari packagingnya nak lama dulu dah kami uh, beli sampai kini tok uh, rasanya pun memang asli syarikat Zuema Enterprise kini beroperasi di kawasan industri Mara Demak Laut selepas dirasmikan oleh Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana, Datuk Narodin Majais pada Isnin. Selain syarikat Zuema Enterprise, Narodin turut melawat ke premis Bimori Mi Kuning Zaidah yang diusahakan secara turun-temurun oleh keluarga Muhammad Nazri Aboy yang merupakan generasi ketiga. Bermula dari rumah dengan modal yang rendah, kini perniagaan yang diusahakan oleh kedua-dua peniaga ini semakin berkembang secara berperingkat sehingga mereka berjaya menembusi pasaran domestik. Bantuan yang diberikan oleh kerajaan dari segi bimbingan, latihan keusahawanan, geran, premis dan sebagainya turut menjadi salah satu batu loncatan untuk mereka sampai ke tahap ini. Laporan Nur Suhaida bersama juru kamera Zain Zarfan untuk TBS. Bantuan geran khas prihatin GKP jelas menunjukkan keprihatinan kerajaan dalam membantu meringankan beban kewangan di kalangan perusahaan kecil dan sederhana mikro. Bantuan tersebut bukti cerminan bahawa kerajaan terus kekal menyokong PKS mikro untuk tempoh jangka pendek. Menerusi tinjauan TVS, meskipun bantuan GKP dilihat sebagai kecil, namun bantuan yang berterusan itu membawa impak kepada peniaga walaupun secara perlahan-lahan. Grant khas yang dibantu oleh di kerajaan ini dibagi untuk para peniaga kecil di mana hanya boleh membantu peniaga-peniaga kecil untuk menambahkan lagi bahan-bahan uh, untuk diniagakan. Uh, Walaupun ia hanya seribu, tapi ia sangat membantu dari segi untuk modal yang uh, sikit uh, macam menampung untuk naya lah kami orang untuk. Sangat berguna lah bagi kami untuk meluaskan lagi kami pun. Lah. Membantulah membeli bahan mentah yang Uh, kami memerlukan uh, untuk uh, berniaga. Pakai menambah uh, nambah apa yang kurang dan apa yang uh, perlu. Sebab benda yang berbaloi untuk semua orang, semua pihak. Geran yang bagus untuk membantu peniaga-peniaga untuk, untuk membayar sewa. Lah. Uh, pengalaman saya dari geran ini boleh membantu sebar sedikit untuk kewangan kami, lah, sumbangan kewangan kami. Untuk rolling balik uh, bisnes yang kami sedia ada sekarang. Terima kasih kerana masih setia bersama dengan kami. Kita ke perkembangan seterusnya. Malaysia menerusi syarikat minyak dan gas negara Petroleum National Berhad Petronas memetrai perjanjian unitasi UA dengan Brunei Darussalam. Ia meliputi medan minyak gumusut, kakap dan Geronggong jagus East yang terletak di sepanjang sempadan maritim kedua-dua negara tersebut. Perjanjian UAE itu secara rasminya mengukuhkan penerusan kerjasama antara Malaysia dan Brunei serta mewujudkan platform bagi pembangunan bersama di kawasan oleh Petronas dan Sekretariat Unitasi Kebangsaan NUS Brunei. Petronas turut yakin kedua-dua pihak dapat meneruskan momentum kukuh untuk membangunkan sektor tenaga di negara masing-masing demi pertumbuhan jangka panjang serta kemakmuran Brunei serta Malaysia. Majlis yang berlangsung di Istana Nurul Iman di Bandar Seri Begawan bersempena rundingan pemimpin tahunan ke-23 Malaysia Brunei Darussalam turut disaksikan oleh Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kita beralih ke perkembangan COVID-19 di Sarawak. Sebanyak 225 kes baru positif COVID-19 dilaporkan di Sarawak pada Isnin. Ia menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 17,779 kes. Bintulu dan Samarahan mencatatkan jumlah kes harian tertinggi masing-masing 43 kes. Ia diikuti Sibu 39 kes dan Miri 24 kes. Daripada 225 kes baru yang dilaporkan, seramai 32 orang telah menunjukkan tanda dan mengalami gejala jangkitan COVID-19 semasa saringan dijalankan. Manakala seramai 190 kes yang dikesan adalah terdiri daripada individu yang dikuarantin di pusat kuarantin. Sementara itu, sebanyak 39 kluster masih aktif di mana sebanyak 11 kluster melaporkan penambahan kes. Pada Isnin juga terdapat 238 kes baharu yang telah pulih dan dibenarkan discharge. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih meningkat kepada 14,701 orang atau 82.69% dari jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sarawak. Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak akan memastikan usaha mewujudkan imuniti kelompok di negeri ini tidak meminggirkan golongan-golongan gelandangan. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, mereka sudah mempunyai data, lokasi serta maklumat mengenai gelandangan di negeri ini menerusi operasi menyelamat yang dijalankan di seluruh Sarawak. Sehubungan itu, kementeriannya akan bekerjasama dengan pelbagai pihak bagi membantu mendaftarkan golongan ini sebagai penerima vaksin COVID-19. Selalunya selepas ialah kumpulan seperti gelandangan kita takut mereka tidak tahu di mana hendak daftar bagaimana hendak daftar it is up to us for people like us to reach out to them bring them in and register Sempena lawatan kerja ke tempat transit gelandangan Sibu, Jabatan Kebajikan Masyarakat Sibu dengan kerjasama pejabat residen katanya telah berjaya mendaftarkan seramai 22 gelandangan untuk divaksinasi. Usaha ini tidak tertumpu di Sibu sahaja dan akan dilakukan di seluruh Sarawak. Difahamkan terdapat gelandangan yang tidak mempunyai kad pengenalan. Justru beliau akan memohon budi bicara daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia untuk tidak mengecualikan golongan ini. Ketika ditanya jika golongan gelandangan akan mendapat vaksin mereka untuk fasa kedua atau seterusnya, ini jelas beliau. Ianya akan bergantung kepada pihak KKM. Sebab kita mempunyai satu jawatan kuasa khas untuk proses vaksinasi, tugas kita ialah untuk mendaftar mereka supaya mereka tidak akan ter apa nama no one is left behind. Yeah. Seterusnya lapan negeri dan wilayah akan memulakan fasa kedua program imunisasi COVID-19 kebangsaan bermula 19 April ini. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Keri Jamaluddin berkata, negeri dan wilayah berkenaan ialah Kedah, Melaka, Pahang, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Terengganu dan Labuan. Fasa kedua program imunisasi itu negeri lain pula akan dimulakan beberapa hari kemudian. Tarikh janji temu untuk penerima program itu juga akan mula dihantar mulai hari ini melalui aplikasi MySejahtera. Dan kita akan hantar notifikasi sekurang-kurangnya 14 hari sebelum tarikh temu janji. Kita akan hantar peringatan reminder kepada penerima vaksin tiga hari sebelum hari janji temu dan satu hari sebelum hari janji temu melalui SMS dan juga panggilan daripada call center kehadiran adalah wajib bagi mereka yang telah berdaftar dan memilih butang hadir untuk menerima suntikan vaksin ini kerana perancangan rapi telah dibuat di setiap pusat pemberian vaksin PPV selain mengelakkan pembaziran vaksin mengulas mengenai penerima vaksin fasa pertama seramai 62837 barisan petugas hadapan kesihatan masih belum menerima suntikan vaksin Jabatan Penerangan Sarawak Komitat memperkasakan kesedaran orang ramai terhadap kepentingan pengambilan vaksin COVID-19 melalui program Info on Wheel di seluruh negeri melalui program sedemikian maklumat yang terperinci akan dapat disampaikan kepada orang ramai berhubung kesedaran pengambilan vaksin serta pematuhan kepada prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Selain daripada program Info on Wheels yang menggunakan alat pembesar suara, kaki tangan Jabatan Penerangan turut mengedarkan bahan wisalah berkaitan program vaksinasi COVID-19 kebangsaan. Kita harapkan dengan adanya program begini, kita akan dapat membantu uh, apa ni, um, Supaya lebih ramai masyarakat, satu, faham tentang uh, norma baru yang perlu terus diamalkan. Yang kedua ialah supaya kita membantu memper, memperbanyakkan lagi uh, rakyat Malaysia yang terlibat dalam uh, program pendaftaran vaksin dan seterusnya nanti mengambil vaksin. Langkah proaktif seperti ini juga adalah amat penting bagi membantu mempercepatkan proses pendaftaran vaksinasi untuk mencapai imuniti kelompok dari tempoh Januari hingga Mac Info on Wheels telah dijalankan di lebih 4000 lokasi seluruh negeri. Sementara itu para penduduk turut menyambut baik usaha penganjuran program terbabit. Selain turut berharap ia diperluaskan ke kawasan pedalaman. Bagi kami lah program tu sepatutnya diteruskan sebagai peringatan untuk kita rakyat Malaysia tu dan pentingnya penjarakan ataupun sosial kita sebagai rakyat Malaysia tu harus dijaga. Dan selemak lagi kita akan merayakan Bazar Ramadan. Kami orang harus harus pentinggalah sebab tu untuk uh, kami orang berdagang uh, sebab masa tu uh, macam penyakit tu banyak dah berluasan di sini jadi kami orang harus tahu lah ha, ah, rasa takut pun ada juga kami orang sebab atas open air itu banyak orang naik. Kita sih tahu nya ada sakit ataupun tak. Kami berharap kempen I on wheel itu akan diperluaskan di seluruh kawasan Cik Kira Pendalaman ataupun yang berdekatan sini sebabnya kempen tu amat penting untuk semua. Lagi perkembangan dalam negara. Polis telah mengedarkan gambar ahli kumpulan geng Niki kepada petugas di sepanjang pos kawalan sempadan negara. Ini ini bagi memastikan ahli kumpulan jenayah terancang itu tidak melarikan diri atau cuba memboloskan diri ke negara jiran. Gambar ahli kumpulan geng NIKI yang diketuai Ahli Perniagaan Dalam Buruan, Datuk Seri NIKI Liao Sun itu kini diedar kepada anggota Pasukan Gerakan Am PGA yang mengawal sempadan tanah air. Sebelum ini dilaporkan NIKI dan ahli kumpulannya kemungkinan berusaha melarikan diri ke luar negara selepas operasi memberkasnya pada 20 Mac lepas didakwa telah dibocorkan pihak yang menerima habuan daripadanya. Polis juga tidak menolak kemungkinan ahli perniagaan itu akan menggunakan laluan tikus di sempadan negara ini bagi melarikan diri daripada ditahan. Selasa selepas Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bador mendedahkan 34 pegawai dan anggota daripada pelbagai agensi penguat kuasa disyaki mempunyai hubungan dan melindungi kegiatan sindiket jenayah terancang geng Niki. Niki, 33 tahun, merupakan pengasas kepada Winner Dynasty Group yang berpusat di Setia Puchong, Selangor, menjadi buruan polis selepas 68 ahlinya ditahan dalam Op Pelikan 3.0 bermula 20 hingga 28 Mac lepas. Sebuah kemalangan berlaku di antara lori dan sebuah kereta berjenama Proton Iswara di Simpang berkenu jalan pesisir pantai. Menurut kenyataan dari Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak Operasi Berkenaan yang diketuai Pegawai Bomba Kanan 2, Muhammad Punya, bergerak ke lokasi kejadian setelah menerima panggilan. Kemalangan jalan raya itu melibatkan kenderaan proton iswara dan lori tanker yang membawa minyak diesel Setibanya pihak bomba di tempat kejadian, operasi mengeluarkan mangsa dan kerja-kerja. Pemotongan adalah dilakukan oleh orang awam. Sepit iaitu pemandu kereta Iswara telah dikeluarkan dan dibawa oleh pihak ambulans. Punca kemalangan masih dalam sesatan. Sekian sahaja utama untuk malam ini. Bagi mengakhiri utama pada malam ini, saksikan video berkenaan 150,000 lukisan mural membentuk hati sempena mengingati mangsa Covid-19 di London United Kingdom. Saya Marzela Sigai dan saya Kazri Afindi salam hormat dan selamat malam. Selamat malam.